Okay, so hari ni saya nak share apps yang saya gunakan untuk nak edit poster, flyers ataupun nak buat gambar posting pun boleh kat sini. Okay, jadi boleh pergi dekat website Poster My Wall. Okay, dekat sini ada banyak sangat templates yang you all boleh pilih. Tengok dekat tepi belah kiri tu ada kategori. Ataupun kalau nak search dekat template tu pun boleh. Type je apa related words. Contoh kita nak buat poster tentang event ke kan. Ataupun macam ni saya pilih kategori kat tepi tu. Invitation. So akan keluar banyak lah poster kat sini. Then the best part pasal apps ni adalah dia punya edit tu macam professional. Macam designer yang buat. So kita just pilih mana template yang kita suka dan kita edit lah ikut kita punya creativity. Tapi sebab dia macam designer yang buat, so tulisan, background dia semua macam cantik lah. Okay, katalah saya pilih gambar ni. Nak buat poster untuk SRD. So actually kat sini tekan customize template bila kita dah pilih gambar tu. Dan kita boleh pilih saiz apa yang kita nak. Let's say kalau nak Instagram square kan. Nak square, kita ambil Instagram post. Jadi dia akan jadi square lah. Dia akan adjust. So dia dah ada tulisan semua kat situ. Kita just edit details yang kita nak. Masukkan je kat situ. Okay. So let's say saya tulis sini recognition day. And then kalau kita nak edit tulisan tu jadi tulisan lain pun boleh. Nak kecikkan dia boleh. Nak tukar colour boleh. Apa-apalah. Okay, so ada banyaklah option kat sini. So basically dia macam apps yang Spark Post semua tu kan. Tapi template dia lebih banyak. Dan dia nampak lebih professional. Okay, dan selain daripada tu kita boleh juga kalau nak tambah gambar ataupun kalau tengok kat belah kiri tu kan, kita boleh tambah teks, tambah gambar, tambah icons, tambah shape. Okay, dan contoh kan, macam kalau kita tak ada gambar yang cantik, kita boleh juga gunakan gambar dekat dalam apps ni. Okay, tekan dekat add stock photo. Dekat stock photo ni ada gambar yang kena bayar, macam Getty Image tu kena bayar, tapi saya selalu guna yang free je lah. Okay, contohlah kita nak type, apa, kita nak letak gambar apa kat sini. Okay, contoh kita nak type confetti kan. Macam, apa, confetti untuk celebration semua kan. Jadi, kita pun pilihlah, ada banyak gambar kat situ. So, you can just pilih apa gambar yang anda rasa related dengan posting tu. Kalau macam gambar ni, kena bayar. So, macam saya selalu ambil yang free. Tekanlah, instead of ambil Getty Image tu, kita ambil yang free dekat sebelah dia tu. Okay, so bila dah ada gambar yang free tu, katalah kita pilih mana-mana gambar lah kan, nak buat contoh. And then, kita addkan dekat dalam kita punya flyers tu. Lepas tu, okay, katalah kita ambil gambar ni kan. Just ambil je lah mana-mana gambar kan. Okay, and then kita letak dekat dalam kita punya flyers tu. Lepas tu, kita boleh edit lah gambar tu. Okay, kalau gambar yang lebih simple daripada gambar ni, kita boleh kalau nak padam background dia juga. Anda boleh tengok dekat belah kanan tu, remove colour. Remove colour tu dia akan blend lah dengan background. Tapi sebab ni gambar konfeti kan, so dia macam a bit complicated lah sikit. So explore je lah yang benda belah kanan, belah kiri tu kan. Apa dia punya function, ada untuk nak highlight lagi tulisan dia, ada tulisan punya macam-macam lah. Okay, so boleh tengok ada add shape. Ada boleh nak tukar background kalau kita rasa background ni gelap sangat ke, kan ada macam-macam gambar background kat sini. Okay, so apps ni boleh guna untuk nak buat flyers SRD ke, nak buat promotion untuk Kochi ke, nak buat gambar posting dekat Instagram pun boleh. Okay, so anda boleh explore, ada invitation, ada announcement, type je dekat keyword tu. Okay. So, lepas ni kita nak save. Okay, save ni dia ada dua option. Okay, yang kena bayar dan yang free. Okay, yang kena bayar tu maksudnya dia akan save as HD lah. Tapi biasa saya ambil yang free je. Sebab yang free pun dia tak adalah pecah pun. Kalau anda tengok saya punya gambar-gambar semua daripada yang free sahaja. So, tekanlah free download tu. Bila anda dah tekan free download, dia akan keluar macam ni lah. Tengok tak pecah pun kan. So, bila dah buat macam ni, tekan lama-lama kat atas gambar tu. Dia akan keluar save image. Jadi save lah image tu, dia akan masuk dekat gallery. Kalau gunakan laptop atau komputer, tekan right click and then dia akan save image. Okay. So saya tak pasti kalau benda ni ada apps, tapi biasanya saya edit pakai website Poster My Wall ni je lah. So saya rasa semua orang patut cuba.
gunakan website ni sebab dia sangat mudah. Okay, so itu je nak share. Thank you.